Menerusi laporan FMT, Adun Morib Hasnul Baharudin percaya ada kebenaran di sebalik kabar angin Azmin Ali akan bertanding di kawasan itu. Pada PRN di Selangor kelak, Hasnul memberitahu pemberita kabar angin itu bukan baru muncul. Dah 2 bulan saya dengar kabar dia nak datang sini, katanya. Selepas 15 tahun di Dun Bukit Antarabangsa, Sumber Bersatu memberitahu bahawa parti itu mempertimbangkan 7 kerusi agak selamat untuk ditandingi Azmin dengan salah satunya Morib. Memang ada rancangan letak Azmin di Morib, tetapi keputusan akhir pucuk pimpinan yang tentukan, kata sumber itu seperti dilaporkan FMT, yang menambah kerusi itu disifatkan selamat berdasarkan pecahan peti undi PRU November lalu. Bagaimanapun, Azmin ketika ditemui pada majlis Aidilfitri PN semalam berkata beliau tiada rancangan bertanding pada PRN selepas mengumumkan berehat daripada politik 6 bulan lalu bagi memberi laluan kepada calon muda. Hasnul, seorang wakil rakyat daripada Amanah, percaya komen Azmin itu hanya helah politik. Dia nak tengok reaksi orang, katanya tanpa huraian lanjut. Hasnul bagaimanapun berkata Azmin tidak kelihatan di Morib sejak selepas kempen PRU lalu.